Guys, kondo bonsai guys, bulak. Stas. Diri ang skilit. Like, share, subscribe, and get notification. Dili, dira, dira. Diri, gagayan ako. Dira. Kau nak tengok apa? Bulak nggak bonsai? Ini misalnya nggak bulak ni. Oh. Nak tarik mana? Itu udah cocok semua. Terus, sementuh. Tarik mana? Ibu nangis tekil. Kaon ang bonsai guys. Bisa kamu buka diri ini. Tuh. Ada. Ayo habis yang daun sama putu. Oh. Tuh. Ya guys, oh. Sering belakang ni manggil angkat anak juga dah anak kau nak gemigas ni ni tu tu kau ni jangan lah jangan betul ni betul ni dia dapat aja lah beri dia dia dapat cowok gemigas dah mari. Kuha bigyan ka ng bulak nga. Bulak sa kahoy. Nasa kahoy na puyo. O. Bonsai. Bonsai na nga bulak. Diriyagi siya. Daan balay. Plus, kiribago. Kapag may bago.
kuya. Mga guys, bye bye.